Ahli-ahli yang berhormat, keputusan undian adalah seperti berikut. Tidak hadir 18, tidak bersetuju 95, bersetuju 107. 20. Dengan 20. Dengan itu kepala 27-0 pun tak apa. 20 ha ingat. Hari 20. Dan 27-0 pun we are ready. Bahagian daripada jadual. Kerajaan backdoor kita tak alam. 27-0. Don't worry. Ahli-ahli yang berhormat, masalah seterusnya ialah bahawa perbelanjaan di bawah kepala P10 dan P70 anggaran perbelanjaan pembangunan 2021 hendaklah diluluskan. Ahli-ahli yang tidak bersetuju, ahli-ahli yang bersetuju sila kata bersetuju. Yang tidak bersetuju sila kata tidak. Lebih suara bersetuju, perbelanjaan di bawah kepala P10 dan P70 jadi sebahagian daripada anggaran perbelanjaan. Mamat, kita lawan Mamat. Jangan cakap banyak. Sebagai Mamat, lawan sampai sud, lawan sampai sud Mamat. 27-0 pun depa main. Ya. Alam jada. Kalau boleh tahun depan jangan ambil gaji lah. Besok ada lagi Mamat. Jangan ambil. Walaupun kalau kosong saja. Terima kasih. Mengkena hati amanah rakyat. Mamat. Mesyuarat Dewan hari ini. Baik, doa kawan ingat kami tak sakit hati. You tahu you sakit hati. Alam jada. Alam jada Mamat. Sakit hati. PS kosong. Tahu sakit hati. Sakit hati. Morsing. Minta Morsing daripada Haram Jadah.